Kenapa laluan laut yang digunakan untuk menghantar misi kemanusiaan? Kalau naik kapal terbang, nak turun kat mana tuan-tuan? Okey, setiap negara tu dia ada airspace dia sendiri. Okey, Dia orang kena minta izin. Dia orang kena bayar. Lepas tu, sewa kapal terbang. Siapa nak tolong dia orang bayar? Datang mana asal nama flotila ni dan apa sejarah flotila ni? Jadi, asal-usul perkataan flotila ni adalah datang daripada perkataan Spanyol iaitu flota. Flota tu adalah armada. Dan ila, ila tu adalah kecil. Ha, jadi flotila tu adalah armada kecil. Jadi pada abad ke-16 ni lah yang famous nama flotila ni iaitu Spanish Treasure Flotilla Spanyol dan Portugal adalah kuasa besar zaman dulu. Jadi dia pergilah menjajah negara-negara lain lah. Hasil-hasil bumi kat situ, emas, perak, rempah apa semua. Dia nak bawa balik lah ke tempat dia. Ah, ha, jadi yang dia nak bawa balik tu lah Spanish Treasure Flotilla tu sebabkan itulah dulu pada abad ke-16 kawasan laut ni menjadi peperangan di antara Spanish Treasure Flotilla ni dengan lanun-lanun jadi kalau korang search google Spanish Treasure Flotilla ni korang akan tengok banyak artikel yang kata siapa yang jumpa harta daripada Spanish Treasure Flotilla ni oh kalau korang dapat kaya man jadi pada abad ke-20 ni okay, nama Flotilla ni kembali digunakan okay, dulu Flotilla ni adalah kapal penjajahan ni kan. Ha, sekarang ni adalah lebih orang kata pun lebih dark. Ha, sebab dia adalah simbol perang. So, yang paling famous pada abad 20 ni adalah British Submarine Flotilla. Sebab apa British bina flotilla ni adalah untuk melindungi kapal-kapal perang dia orang. Dan dalam masa yang sama, Jerman pun ha, ada menggunakan perkataan flotilla ni lah. So, kapal selam perang yang digunakan itu bernama U-Boat Flotilla. Ha, basically ni, sejarah Perang Dunia Pertama dengan Perang Dunia Kedua lah. Lepas habis zaman Perang Dunia Kedua tu. Haa ok, ni pada tahun 1948, peristiwa Nakba telah tercetus. Di mana seramai 700,000 orang rakyat Palestin dihalau daripada tanah mereka sendiri. Dalam ni ada satu bab pasal Nakba dan resolusi PBB. Kalau korang berminat, korang boleh baca buku ni. Di sinilah munculnya flotila kemanusiaan. Dulu kapal-kapal ni adalah kapal untuk menjajah sekarang ni kapal flotila kemanusiaan adalah untuk melawan penjajah. Jadi kali ni bukan dah konvoi peperangan ke bawa peluru ke apa. Kali ni konvoi bawa ubat-ubatan, makan makanan, keperluan asas. Jadi masuk abad ke-21 di mana sekatan Israel terhadap Palestin semakin kejam. Don't control semua benda sempadan kat darat lah, dekat lautan lah dan sinilah munculnya Free Gaza Movement dan organisasi kemanusiaan daripada Turki. Mereka bersatu dan menubuhkan Gaza Movement Flotilla. Jadi pada tahun 2010 inilah di mana satu peristiwa yang sangat famous telah pun berlaku iaitu 10 orang telah pun syahid disebabkan kekejaman Israel ni dan diorang serang kapal Flotilla ni dekat International Sea man. Dan disebabkan itulah kapal ni sangat famous lah Iaitu Mavi Marmara Jadi selepas peristiwa berdarah ni lah Selepas tahun 2010 tu Bermacam-macam misi Try untuk pecahkan sekatan Israel tu Dan ini saya ambil data daripada website Freedom Flotilla ni lah okay. Selepas tahun 2010 tu 2015 ada Freedom Flotilla 3 punya mission 2016 ada Women Boat to Gaza Ada Solidarity with Gaza Fisher 2018 Just Future for Palestine. Lepas tu 2023 sampai 2024 ada Handala for the Children Gaza. Dan kini era baru flotilla ha, yang kita tahu ni lah iaitu global sumut flotilla lah. Korang dah pun aware. Korang dah pun sangat cakna pasal peristiwa ni. Jadi saya tak nak sentuh sangat lah. Tetapi inilah dia. Ha, perkataan flotilla tu telah pun bertukar ha, daripada yang kita cakap tu. Perang lah, penjajah pun semua sekarang ni dah jadi misi bantuan kemanusiaan. Ha, tapi dalam sejarah ni mungkin ada lagi satu soalan yang korang tertanya. Kenapa laluan laut yang digunakan untuk menghantar misi kemanusiaan? Dan inilah ayat famous Tuan Zainal Rashid Ahmad kita masa dia live lah dekat atas boat tu kan masa nak on the way ke Gaza tu. Dia kata kalau naik kapal terbang nak turun kat mana tuan-tuan? Okay, setiap negara tu dia ada espace dia sendiri. Okay? Setiap negara yang diorang kena lalu tu diorang kena minta izin. Diorang kena bayar. Lepas tu sewa kapal terbang siapa nak tolong diorang bayar? Disebabkan itulah laluan laut ni menjadi alternatif yang paling terbaik untuk bantuan misi kemanusiaan ni. Dan it's beyond than that sebenarnya. Sebenarnya, dekat lautan tu ada undang-undang laut dia yang tersendiri. Undang-undang laut ni nama dia United Nations Convention on the Law of the Sea. Yang ni saya ringkas je lah sebenarnya dia lebih detail. Okay. So, daripada pantai negara tersebut, sampailah 12 batu nautika, okay, kawasan tu adalah kawasan yang negara tu berkuasa. Macam mana dia berkuasa dekat darat, macam tu lah dia boleh berkuasa dekat laut tu. Lepas tu daripada pantai, sampailah 200 batu nautika tu pula. Dekat sini, hasil bumi dalam 200 batu nautika tu, negara tu boleh claim. Tapi kapal yang dalu dekat situ, dia orang tak boleh lah. halang. Dan above then 200 batu nautika tu, ha, time tu tak ada negara pun dah boleh claim tempat tu. Okay, jadi terlintaslah pula satu soalan kan kenapa tak boleh lalu dekat Gaza tu? Kan Gaza tu 12 batu nautika tu kan yang Palestin. Ha tapi disebabkan undang-undang ini dia apply terhadap negara yang berdaulat. Palestin belum lagi diiktiraf kan. Ha jadi kawasan tu bukanlah kawasan Palestin pun dan juga bukan kawasan Israel. Ha tapi Israel saja nak claim kata dia yang jaga keselamatan dekat kawasan tu. Dan jadi konvoi flotila flotila ni tak kira lah sumut ke yang dulu-dulu tu ke yang yang kita kata yang kapal kena serang dengan Israel tu kan yang mati 10 orang tu mereka lalu laluan internasional ni lah ha, yang tak ada negara pun boleh claim ha, sebab tu lah inilah orang kata boleh merungkai lah persoalan kau kenapa tak guna laluan udara ha, kenapa laluan laut digunakan ha, disebabkan laluan laut tu dia orang tak yang minta izin pun dan lagi satu disebabkan itu adalah international sea, setiap kapal yang daftar dekat negara masing-masing dan kapal tu ada bendera masing-masing, undang-undang yang apply terhadap kapal tu adalah mengikut bendera tersebut. Katakan kapal tu ada bendera Spain. Maknanya dia Israel telah serang wilayah Sepanyol. Okey, bukannya kapal je, wilayah Sepanyol tu terus. Ah, ha, jadi disebabkan itulah semua flotila ni macam sangat power lah strategi dia ok kapal-kapal tu bukanlah daftar atas satu negara je ha, dia daftar atas banyak negara ha, disebabkan itulah bila Israel serang diorang maknanya Israel serang banyak negara jadi itulah dia sejarah flotila ni dan misi sumut flotila yang kita duk kecam macam kenapa dia orang join kan eh? sebenarnya benda ni dah berlaku lama dah benda ni dah berlaku banyak kali cumanya sebabkan artis dah mula join misi kemanusiaan ni satu Malaysia dah tahu pasal benda ni Dan baguslah benda ni Dulu kita tak tahu benda ni berlaku Dan kita jangan ingat satu Malaysia je tahu Kita kena tahu kat satu dunia pun Pandang pasal peristiwa ni okay, Kita tengok apa yang berlaku dekat Itali Dekat Spain Semualah jalan lah apa semua tersekat Sebab kan bukan Malaysia je aware Seluruh dunia aware benda ni Itulah dia guys Misi ni bukanlah misi gagal Cumanya permulaan Dekat zaman media sosial ni Jadi guys Apa pandangan korang? Cuba komen dekat bawah kejam tak kejam negara tu. Dan masalahnya dia tak kena apa-apa. Itu masalah je. Jom kita bincang kat bawah Okay guys, see you in the next video. Bye bye.